sipping it, praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Info padu, info hangat disediakan di dalam channel ini. Tuan-tuan dan puan yang amat dihormati, sudah pasti masih ramai yang bercerita berkaitan dengan isu pengampunan Najib. Sudah pasti ada yang mengkritik, ada yang mengecam, dan ada yang tak puas hati. Nah, di antara mereka yang tidak puas hati, sebenarnya daripada kalangan UMNO ataupun Barisan Nasional sendiri. Adakah selepas pengampunan penuh Najib gagal dicapai, adakah kepimpinan Barisan Nasional ataupun UMNO akan sabotaj kerajaan, akan mengundurkan diri daripada kerajaan perpaduan kerana mereka nak tunjukkan rasa tak puas hati mereka? Mungkin bukan daripada kepimpinan tertinggi UMNO BN, tetapi mungkin bermula daripada akar umbi ataupun pemimpin-pemimpin BN yang di bawah Presiden UMNO. Nah, semua ini menjadi persoalan. Namun, saudara-saudara yang saya amat hormati, saya melihat dalam satu artikel daripada FMT menyatakan ada ketua bahagian mahu UMNO tarik diri daripada kerajaan perpaduan. Persoalannya, adakah kepimpinan tertinggi UMNO, Barisan Nasional yang dipimpin Zahid Hamidi bersama dengan beberapa ahli parlimen Barisan Nasional UMNO yang lain, adakah mereka mahu menarik sokongan daripada kerajaan? Bagaimana pula dengan status UMNO sekiranya mereka menarik diri? Adakah terdapat ahli parlimen daripada UMNO ataupun Barisan Nasional yang ingin menarik sokongan daripada kerajaan perpaduan susulan keputusan pengampunan penuh Najib tidak tercapai? Artikel ini, gesaan menarik sokongan daripada kerajaan dizahirkan pada perjumpaan tertutup dengan Zahid Hamidi menurut sumber. Timbul gesaan agar UMNO menarik balik sokongannya daripada kerajaan perpaduan pada perjumpaan tertutup khas antara Presiden Parti Zahid Hamidi dan ketua-ketua bahagian. Pemimpin yang enggan namanya disiarkan itu berkata, segelintir ketua bahagian menyokong gesaan itu selepas bekas Perdana Menteri Najib Razak gagal mendapat pengampunan penuh berhubung kes SRC International. Bagaimanapun, beliau berkata, langkah menarik diri daripada kerajaan perpaduan berisiko untuk parti itu. UMNO ketika ini bukan dalam kedudukan yang baik. Kita akan hilang kekuatan dan kuasa tawar-menawar jika menarik diri daripada kerajaan, katanya. Beliau berkata beberapa kumpulan ketua bahagian turut menghubungi Zahid secara pribadi berhubung perkara itu. Kumpulan-kumpulan ini tidaklah berpuas hati dengan Perdana Menteri Anwar Ibrahim kerana gagal membantu parti mendapatkan semula Najib. Cadangan menarik diri daripada kerajaan ini bukanlah kali pertama bagi UMNO. Pada Julai 2021, UMNO turut menarik sokongan daripada kerajaan sebagai protes terhadap cara Perdana Menteri ketika itu, Muhyiddin Yassin, menguruskan wabak COVID-19. Seorang lagi ketua bahagian yang juga enggan namanya disiarkan berkata, wujud ketegangan dalam parti, terutamanya dalam kalangan penyokong Najib. Mereka berharap Najib dapat pengampunan penuh, tetapi itu tidak berlaku. Nah, saudara-saudara, adakah kepimpinan-kepimpinan daripada UMNO yang mahu menarik sokongan daripada kerajaan ini semata-mata mahu menjadi kerajaan hanya kerana untuk Najib dibebaskan? Bukankah mereka mahu jadi kerajaan ataupun tidak kira kerajaan mahupun pembangkang? Motif utama adalah untuk menjaga rakyat, kebajikan pengundi di kawasan masing-masing. Nah, ini menjadi persoalan yang paling utama. Dengan ini, adakah UMNO dengan tidak sengaja mendedahkan terdapat lagi beberapa pemimpin dalam UMNO yang sebenarnya tinggal tunggu masa lagi untuk keluar daripada kerajaan? Kebanyakan antara mereka pada mulanya setuju untuk bekerja sama dengan PH dengan harapan Najib akan diampunkan. FMT melaporkan 191 ketua bahagian telah diarahkan mengumpulkan
Sejuta tanda tangan untuk petition memohon pengampunan penuh diraja buat Najib. Saudara-saudara, apa komen Anda berkaitan dengan isu ini? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Jangan lupa tekan butang like, share, dan juga subscribe. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Vels Lifestyle. Info padu, info hangat disediakan di dalam channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati, seperti yang kita tahu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim akan memburu semua jerung-jerung besar, semua jerung-jerung perasuah yang cuba mencuri harta negara, yang cuba mencuri harta rakyat. Nah, saudara-saudara yang amat dihormati, siapapun juga individu yang ditangkap, yang ditahan, yang direman, dan yang disiasat ini, kalau benar mereka bersalah, perlu dikenakan tindakan undang-undang. Nah, seperti yang dinyatakan dalam satu artikel ini, saya rasa ini mungkin salah satu juga pencarian jerung. Artikel daripada astroawani.com, Ketua Jabatan Pengarah Syarikat direman bantu siasatan tuntutan palsu. Case disiasat di bawah Section 18 Akta SPRM 2009 yang membawa hukuman denda 5 kali ganda nilai suapan atau RM 10,000 yang mana lebih tinggi dan penjara tidak melebihi 20 tahun jika sabit kesalahan. Ini pasti satu tangkapan yang mengejutkan sekiranya ada. Seorang ketua jabatan sebuah kementerian dan seorang pengarah syarikat masing-masing direman 5 dan 4 hari bermula hari ini bagi membantu siasatan berkaitan tuntutan palsu bernilai RM 49,900 pada tahun lepas. Artikel pada 6 Februari. Magistrate Khairun Nisak Hasni membenarkan permohonan reman dikemukakan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia Melaka yang menahan kedua-dua lelaki berumur 42 dan 41 tahun itu ketika mereka memberi keterangan di pejabat agensi berkenaan pada petang semalam. Kedua-dua suspek dikatakan bersubahat membuat tuntutan palsu berkaitan pembekalan bagi sebuah program yang diadakan di sekitar Melaka, sedangkan pembekalan terbabit tidak pernah dilaksanakan pada tahun lepas. Kes disiasat di bawah Section 18 Akta SPRM 2009 yang membawa hukuman denda 5 kali ganda nilai suapan atau RM 10,000 yang mana lebih tinggi dan penjara tidak melebihi 20 tahun jika sabit kesalahan. Nah, saudara-saudara, siapapun juga yang bersalah, siapapun juga jerung yang dinyatakan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebelum ini, perlu ditangkap dan perlu dikenakan tindakan undang-undang supaya ini tidak menjadi ikutan bagi kepimpinan-kepimpinan pada masa hadapan. Nah, saudara-saudara, apa komen Anda berkaitan dengan isu ini? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini. Jangan lupa tekan butang like, share, dan juga subscribe.